Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya ucapkan kepada semua follow-follow City Motorsport dekat luar sana. Welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. So tengok kat sebelah awal sekarang ni, kita ada kereta warna putih. Kita ada Mercedes-Benz W107 A250. So apa yang kita dah pasang dekat kereta customer ni? Kita dah pasang front GT grill, A35 spoiler, A35 rear blade gloss black, dan kita dah pasang A45S diffuser gloss black double twin exhaust left and right. So tengok video ni, bakal tunjuk satu persatu apa yang kita dah pasang kat kereta W107 ini. Stay tune. Okay guys, so ni kereta kita. So apa yang kita dah pasang tu dia, kita dah pasang front GT grill chrome black. So kita dah pasang memang cun. Untuk grill ni kita ada dua, kita ada chrome black dan kita ada full black. Memang sangat cun. So kat bahagian belakang, apa yang kita dah pasang, kita dah pasang A35 spoiler gloss black. So ni dia A35 spoiler. Memang sangat cun. So tengok kedudukannya, fitment memang sangat-sangat terbaik. So next is A35 rear blade, rear blade gloss black. The main character kat sini adalah A45S gloss black diffuser. So check out double exhaust. So tengok, memang sangat menarik lah. So tengok fitment dia, semua cun-cun masuk. So tengok, memang terbaik lah, memang terbaik. So tengok exhaust dia, memang cun kau-kau punya. Okay, jadi guys, kalau korang adalah owner-owner Mercedes-Benz W107, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway, bagi kita ada pelbagai aksesi-aksesi yang menarik untuk kereta kesayangan anda. Nak pasang part-part A35 ataupun nak convert diffuser anda kepada A45S gloss black diffuser, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway. Bye-bye.